Assalamualaikum dan salam sejahtera saya ucapkan kepada semua pelajar yang ada pada hari ini. Salam UITM di hatiku dan salam Malaysia Madani. Sebelum saya mulakan taklimat keselamatan hari ini, aa, saya ingin ucapkan tahniah dan aa, selamat datang kepada semua pelajar yang telah berjaya menempatkan diri di aa, pusat asasi UITM Campus Tengkil, Cawangan Selangor. Tahniah diucapkan sekali lagi. Okay, sebelum saya mulakan aa, taklimat saya, aa, saya ingin memperkenalkan diri saya. Saya adalah Inspektor TV Nur Aini Binti Maka bertugas sebagai penolong pegawai keselamatan kanan di unit polis bantuan uh, Kampus Sikit. Okay. Uh, kita ke slide seterusnya. Okay. Uh, berikut adalah uh, senarai staf uh, ataupun pegawai di unit polis bantuan. Okay, ah. Uh, Ketua unit adalah uh, ASPPB Muhammad Saiful bin Kamal Zaman Beliau uh, adalah pegawai keselamatan Dan saya adalah penolong pegawai keselamatan ke kanan okay, kita, Di bawah uh, kami ada 12 anggota uh, Iaitu uh, 10 lelaki dan 2 perempuan uh, So anggota lelaki ni akan bertugas di ke SHIF Dan anggota wanita hanya 2 shift uh, Iaitu shift pagi dan shift petang sahaja Okey, uh, inilah staf-staf yang ada di unit perkhidmatan bantuan. Sekiranya uh, pelajar memerlukan bantuan ataupun ah uh, pertolongan atau pertanyaan, bolehlah menghubungi ataupun pergi ke jabatan unit untuk bantuan. Okey, so kita ke slide seterusnya. Okey. Ah uh, punca kuasa uh, apa yang unit perkhidmatan bantuan kita uh, gunakan. Maksudnya apakah dia akkah punca kuasa yang kami gunakan untuk melaksanakan pengurus kuasaan dan peraturan. Uh, Okey, kita ada empat kerja kuasa. Yang pertama adalah berkaitan dengan akta. Okey, uh, di bawah akta ini kita mengguna pakai, uh, mengguna pakai beberapa akta yang berkaitan uh, di bawah polis Diraja Malaysia (PDRM). Okey, salah satunya uh, adalah contoh satu, akta dadah berbahaya, uh, akta racun, akta 174 itu akta yang bawah UITM lah bawah, bawah MARA marah Okey, Akta 605 iaitu badan berkanun. kita ada menggunakan juga Akta Komunikasi Media. Uh, sekiranya berlaku macam uh, salah guna dan kita boleh uh, nasihatkan pelajar ataupun staff uh, dengan menggunakan akta yang uh, kita gunakan, digunakan pakai oleh PDRM lah. Okey, selain so itu adalah akta pengumutan jalan uh, oleh apa? Uh, trafik ataupun yang berkaitan dengan kesalahan-kesalahan dan lintas. Okey, itu yang pertama. Yang kedua, ia berkaitan dengan kanun. Okey, kanun ni aa, macam contoh kanun keseksaan, kanun prosedur jenayah. Uh, so kita kita akan aa, merujuklah kepada kanun-kanun yang berkaitan sekiranya ada kesalahan pelajar lakukan aa, semasa mereka belajar di UiTM. Okey. Ya, Kunci kuasa yang ketiga uh, adalah Perkeliling universiti okay, Perkeliling universiti ini dikeluarkan oleh uh, Sama ada uh, Pelatuk Datuk VC, Chancellor Ataupun uh, Rektor Ataupun Pengarah uh, Mengikut kampus-kampus yang yang uh, Berkaitan lah Contoh macam uh, macam macam kita di UITM uh, Dengkel, uh, Pusat Asasi, kita ada pengarah Dan kita akan menggunakan lah Perkeliling yang, yang dikeluarkan Sama ada Uh, oleh pengarah ataupun di bawah UCS oleh rektor. Okey. Ah uh, okey, punca kuasa yang keempat adalah berkaitan dengan peraturan am universiti. Okey, peraturan am universiti ini adalah uh, yang dikeluarkan arahan yang dikeluarkan semasa semasa uh, kita melaksanakan uh, pelbagai aktiviti lah contoh okey macam uh, untuk Sembaru baru kita akan ada ada pendaftaran pelajar So uh, semua peraturan tu akan dikeluarkanlah uh, oleh pengarah, oleh pengetua, kodis uh, uh, So kita akan ikutlah kalau kata ada keperluan untuk menambah ataupun mengurangkan apa-apa uh, di bawah peraturan tersebut Kita akan refer pada uh, unit yang berkenaan Okay kita ke slide seterusnya okay. Ini adalah motor uh, polis bantuan Iaitu tegas, adil uh, dan berhemah Sama je macam PDRM okay. So um, uh, kalau kita ada masalah ataupun pelajar ada, ada pertanyaan yang ingin soalkan ke apa Boleh berjumpa ataupun terus ke pejabat kami uh, Okay sama je kita macam PDRM juga bertugas 24 jam Boleh datang uh, waktu pejabat di pejabat dan kalau uh, keperluan di luar waktu pejabat boleh ke uh, boleh berusaha di di pos utamalah dengan anggota kami yang bertugas. Okey kita ke slide seterusnya. Okey fungsi dan peranan uh, unit perlibatan. Okey. Kita ada tiga fungsi utama. Sebenarnya ada banyak fungsi tapi ini uh, yang saya ringkaskanlah. Okey. Tiga fungsi utama iaitu uh, yang pertama adalah kawalan aman. Okey. Kawalan aman ini maksudnya macam bila ada apa-apa program, anggota saya akan buat kawalan aman untuk uh, apa? Untuk buat kawalan lah pelajar supaya tidak berlaku apa-apa aa um, Uh, perkara yang di luar Di luar jangka Contoh macam Kita buat uh, Sambutan Sambutan uh, Hari kemerdekaan uh, So kan kita akan open Kadang-kadang uh, ada masa Mungkin uh, kita akan open pada orang luar uh, Dan Kita tak kita tak nak apa-apa berlaku Jadi kita akan buat kawalan aman lah uh, Okay Rondaan kampus Kita akan buat juga So keluar masuk Di pintu utama Kita akan uh, cek lah Semua yang keluar dan masuk uh, Supaya tidak ada apa-apa gangguan ataupun bahayalah daripada orang luar yang kita tak kenal, Okey, itu yang pertama yang kedua adalah penguatkuasaan peraturan Okey, penguatkuasaan peraturan ni uh, macam PB, kita akan uh, laksanakan operasi berkala ataupun operasi uh, saman saman ni ada dua jenis saman Okey, operasi, operasi ni contoh macam operasi uh, jalan raya lah dan kita akan, yang operasi jalan raya ni kita akan semak uh, pelekat kenderaan ataupun pas pas ke keselamatan lah untuk pekerja ok, A, itu dua lah so kalau macam staff, macam uh, untuk pengetahuan pelajar semua untuk UITM uh, dengkil, pesakit asasi uh, pelajar tidak digunakan untuk membawa masuk kenderaan dan memang tak boleh bawa kenderaan pun sebab kita tak, tak ada kata kita bagi bagi apa pelajar bawa kenderaan macam di Syaklam memang kita bagi kelonggaran lah yang mana yang tidak duduk di kolej dan dia akan dapat lah untuk bawa kenderaan macam di sini memang kita semuanya duduk di kolej jadi memang tak ada bawa kenderaan lah uh, okay. so kalau macam pelajar ada bawa kenderaan dia buat kesalahan kita akan uh, lah contoh macam parking di tempat yang tak sepatutnya kita akan claim uh, kereta tersebut dan pelajar kena datang ke jabatan kami untuk buka claim dan bayaran yang akan dikenakan aa, kepada yang buat kesalahan lah aa, maksima ada yang mungkin dalam sebab kita ada yang saya akan tunjuk aa, apa surat resit saman tu aa, kalau ada banyak kesalahan maksima kita akan gunakan ada yang mencecah sehingga RM300 so macam kalau claim kita akan buka yang pelajar kena bayar RM50 atau RM100 depends kepada aa, kesalahan dia lah dia pakai mana kan aa, So, tapi di di, di dengkil ni, di pusat asasi memang kita tak pernah bawa kenderaan lah. Okay, so next, uh, operasi. Contoh macam untuk saman sasiah rupa diri. Okay, yang ini uh, unit polis bantuan membantu uh, pihak HCP untuk mengeluarkan saman dan menguatkuasakan uh, ni lah uh, rupa diri, SRT Sasiah rupa diri ni maksudnya cara you all berpakaian, cara you all... Uh, apa uh, rambut panjang ke buku ber, bercat ke Ataupun dan sebagainya lah yang yang memakai baju yang tidak sesuai ke uh, itu adalah contoh-contoh uh, kesalahan. Nanti kejap lagi uh, kita akan pergilah untuk tengok list uh, kesalahan dalam siasatan berdiri Okey. Kuliah seterusnya ni uh, fungsi utama adalah siasatan. Okey, siasatan ni uh, kita akan uh, laksanakan sekiranya kita mendapat aduan ataupun menerima laporan daripada pelajar atau staff yang uh, meminta kita untuk membuat siasatan uh, berkaitan sesuatu kes lah. Contoh, uh, kes berkait dengan pelajar uh, berdua-duaan. Okay? Berdua-duaan dan kita ambil maklumat maklumat tu dan kita akan buat siasatan. Kita akan panggil kedua-dua pelajar yang yang dilaporkan tu dan kita akan buat siasatan lah. Okey, hasil daripada siasatan tu kita akan mengeluarkan satu laporan penuh dan dimajukan kepada uh, HCP lah untuk tindakan seterusnya. Sama ada tanda tertib ataupun denda uh, dan sebagainya. Okey, alright. Okey, so kita ke next slide. Okey, peraturan di dalam kampus. Okey, peraturan di dalam kampus ni kita ada tiga lah. Okey, peraturan Ampolish, peraturan lalu lintas dan sasaran pendiri. Okey, macam peraturan am um polis ni, uh, pelajar kena tahulah uh, bila perlu berada di dalam kampus, uh, jam berapa paling uh, paling lambat, paling lewat lah untuk berada di dalam kampus, okey. Uh, so, uh, yang peraturan am um polis ni, uh, sepatutnya uh, pelajar kena tahulah dan uh, pihak polis akan ada satu sesi taklimat um, untuk pelajar uh, nanti so yani kita buat kita brief uh, secara secara ringkas hatilah okey so nanti kita lagi saya akan terangkan uh, lebih detail okey peraturan lalu lintas ni mak maksudnya macam yang saya cakap tadi lah uh, kena ikut peraturan maksudnya tak boleh buat kenaan apa semua kan uh, sama juga dengan sesaru pergi ni okey alright next okey uh, ini adalah peraturan dalam polis kita okay, pelajar perlu berada dalam kampus sebelum jam 11 malam So maknanya bukannya kata awak keluar dan kena, aa, apa? kena ada dekat dekat itu pagar tu pukul sebelah malam. No. Sepatutnya sebelah malam itu keberadaan awak adalah di dalam bilik di di, di kolej dan di dalam bilik aa, pelajar sendiri. Okey, kena ada di dalam bilik sebelum jam 11. Bukan yang bukannya pukul 11 tu baru nak sampai kat pintu utama, baru nak jalan pergi kolej. No okay so ini adalah peraturan dalam polis so bila you dudak, you dapat duduk di police you kena tahulah apa yang boleh apa yang tak boleh okey ini adalah waktu lawatan uh, ke polis okey waktu office hour selepas office hour sehingga 8 malam okey Sabtu Ahad boleh 8 pagi sehingga 8 malam hari Ahad dan cuti am pun sama 8 pagi sehingga uh, 10 malam eh uh, sorry 8 pagi hingga 8 malam uh, so uh, nanti kena maklum pada parents uh, ibu apa inilah waktu lawatan lawatan uh, untuk anak-anak mereka ke kolej uh, Okay, okey kita seterusnya okey yang ni berkaitan dengan per peraturan lalu lintas yang pertama ha uh, tersedia cakap tidak digunakan bawa uh, kenderaan dalam kampus okey lepas tu e-hailing tidak digunakan juga masuk ke dalam kampus e-hailing ni macam Grab taksi uh, apa lagi semua-semua yang berkaitlah Aa, kita tak pernah masuk dalam kampus. Okey, setakat di pintu utama sahaja. Okey, melainkan seandainya ada ada contoh beberapa kes yang perlu e masuk dan kita akan menakanlah dan kita tidak menakan dia boleh kelikar dalam kawasan kampus kerana uh, keselamatan pelajar adalah keutamaan kami lah warga kampus keselamatan ni PB yang kena kena take part jadi kena ikutlah lah so e-hailing memang kita tak menakan melainkan kalau contoh Uh, masa tu hujan terlalu lebat dan memang tak ada uh, pelajar tu memang balik tu memang dengan naik grab ke naik teksi ke okey dan itu kita gunakan tapi untuk saya saja mereka masuk nak ambil contoh macam you all nak pergi outing dan awak call grab ke untuk masuk ah uh, kita tak gunakan awak kena berjalan ke depan ke pintu utama baru boleh uh, keluar okey baru boleh naik ya ini lah kalau uh, nak masuk aa, uh, kenderaan ke dalam kereta memang kita tak gunakan kita akan tapis Okey, yang ketiga, uh, food delivery. Uh, yang ini pun hanya boleh berusaha sehingga di pos utama saja. Okey, yang ini memang akan banyak pelajar akan order makan selepas uh, tengah malam. Okey, boleh order, tak ada masalah, tetapi kita tak benarkan food delivery ni masuk sampai ke dalam ke kawasan kolej tidak. Okey, hanya di pos utama. So, makanan akan diletakkan di di meja di pos utama. So, pelajar uh, be akan ambil lah yang siswa ke siswi ke akan ambil makanan tu di situ So, uh, setakat di post utama tu sahaja Kenderaan uh, food delivery ni kat situ je uh, Dia tak boleh masuk sampai dalam Okay, alright Next, uh, okay. inilah tadi yang saya cakap Sasiar rupa diri pelajar Okay, sila lihat uh, Siswa punya pakaian macam mana Siswi punya pakaian macam mana So, inilah attire you all Yang perlu you all pakai sepanjang masa Di dalam kampus waktu pejabat, waktu kelas, waktu aa, bersukan, waktu beriadah ke aa, boleh tengok itulah contoh dia. Jadi tolong aa, sila patuhilah aa, apa peraturan yang telah kita tetapkan. Okey, jangan ber, apa orang kata memakai pakaian mencolok mata aa, dengan rambut yang yang apa orang kata di diwarnakan aa, sehingga mengganggu pandangan aa, memakai pakaian terlalu ketat pakaian yang apa jarang yang sehingga menampakkan bentuk tubuh uh, siswi ke apa kan uh, so kita tak benarkan kalau ada dan kita jumpa memang kita akan saman okey uh, kita akan keluarkan saman lah uh, so tidak dibenarkan pakai skirt pendek uh, seluar pun tak boleh pakai yang ketat so kena ikut sesuai kita ni sekarang adalah you all sekarang adalah pelajar jadi perlu ikut peraturan yang telah ditetapkan oleh UiTM okey right okay next Aa, ini adalah kesalahan SRD dan Lalu ni atas okay. Yang sebelah kiri ni Adalah kesalahan SRD Dekat okay. sini ada kita kita letakkan aa, Berkaitan dengan rambut Berkaitan dengan aa, Apa aa, Tempat college aa, Yang mana yang duduk Sporting pun kita boleh saman sebenarnya aa, Okay So nanti kalau siapa yang mungkin lah ada antara pelajar yang yang terkenal kan biasa saya akan saman macam contoh saya sendirilah uh, sebenarnya saya akan banyak saman uh, pelajar lelaki sebab saya adalah juga staff Malaysia College di College uh, Tualang jadi saya akan banyak saman pada berkaitan dengan rambut uh, jadi rambut tu rambut panjang lah uh, dia akan dia ada di kriteria rambut dia uh, so kalau kalau melebihi apa yang sepatutnya memang saya akan keluarkan saman okay? Ha, nanti akan ada lah you akan tengok lah siapa yang yang bernasib baik tu kan ha. so saman ini akan dikeluarkan dan perlu dibuat bayaran kepada bendahari sebelum buat bayaran kepada bendahari ha, akan ah ha, you akan datang ke HCP untuk ha, mengesahkan lah itu adalah kamu yang disaman dan akan kena buat bayaran lah ha, ni maksima rasanya RM50 ha, minima RM30 Ha, Okay, yang sebelah kanan uh, you all ni yang you nampak adalah saman kesalahan lalu lintas. Okay, ini, yang ini tidak tidak adalah di mengkil, di pusat sasi sebab you all tak dibenarkan bawa kenderaan masuk ke dalam kempel. Tapi ini saya bagi macam uh, penderahan sahajalah. Okay, selepas anda habis belajar di asasi mungkin akan pergi uh, buat degree ke di utm lain kan uh, so ini inilah, inilah antara kesalahan-kesalahan yang yang disenaraikan dan boleh disamanlah Uh, di bawah kesalahan lalu lintas, Okay, alright So, next kita pergi ke Next slide Okay, uh, kita terus kepada isu-isu semasa Okay, isu-isu semasa ni Contoh macam ragu dan pukau Okay, ragu dan pukau ni setakat ni lah uh, Masih belum menyumbang kepada uh, Orang kata apa Statistik yang tinggi lah Pukau tu mungkin ada Tapi uh, bukan di dalam kampus Uh, maksudnya dia dia melaporkan pada polis bantuan tapi uh, benda tu jadi di luar. Uh, so uh, kami terimalah laporan tu kami terima. Kes ragut uh, setakat ni di kawasan Dengkil uh, bukanlah tidak ada, tak ada tapi tak adalah banyak macam di kawasan hangat tu kan. Uh, so, so please jaga jaga keselamatan diri uh, awak semua. Kalau nak keluar perlu uh, berteman berdua ataupun dalam kumpulan. So bila bila uh, pelaku ni nak meragut nak apa semua bila beramai-ramai dia tak berani uh, so jangan keluar seorang-seorang yang yang mem memudahkan beragut tu untuk membuat dia punya jenayah tu uh, untuk melakukan jenayah dia ok alright yang tu yang pertama yang kedua kehilangan barang peribadi ok yang ini banyak sangat contoh macam laptop macam apa Card uh, ATM you all uh, Memang memang akan ada Dalam satu sem tu memang akan ada duit uh, Barang kemas so Yang ini barang peribadi ni you all kena jaga sendiri Jam tangan yang mahal-mahal uh, Kita ada terima beberapa lah Adalah laporan uh, daripada pelajar Berkaitan dengan kehilangan barang peribadi uh, Okay honestly memang kita Susah nak cari balik sebab benda tu kalau dah hilang You all pun buat report Mungkin keesokan harinya Ataupun dua hari Ataupun Seminggu selepas itu Jadi memang Payahlah kita nak uh, Nak apa, -apa kata Track balik uh, Apa barang-barang yang hilang tu So sila uh, Perhatikan Sila jaga Semua barang peribadi Awak uh, Letak elok-elok Simpan elok-elok uh, Jangan mudah Jangan terlampau mudah Percaya kepada Kawan-kawan uh, Walaupun Mungkin dia kawan sekolah dulu Tapi kita tak tahu kan hati masing-masing background uh, family lain-lain jadi kena jagalah uh, kena sentiasa beringat locker dikunci kunci pintu bilik kunci ah uh, macam tu okay, so yang ketiga adalah penipuan internet okay, penipuan internet ni uh, uh, maksudnya scammer lah uh, so sekarang ni dah makin berleluasa jadi yang ini pun saya mohon untuk pelajar berhati-hati supaya tidak percaya kepada mana-mana juga Panggilan ke Ataupun You dapat whatsapp ke You dapat uh, Message ke Kan Yang bagi tahu Perlu buat bayaran ni ke apa ni Ada hutang ke apa Tak perlu Jangan percaya Okay Yang pertama dia akan uh, Dia daripada mula ni Daripada skamer Dan itu yang jadi Kepada terus ke kau Dan awak dengan mudah Akan Apa Transfer duit kepada skema tu So Please berhati-hati Jangan percaya apa-apa Andai kata Dia menggunakan uh, Mak bapak dia ugut memberikan ibu bapa punya Data ke apa Awak call dulu mak ayah Tanya dengan mak ayah macam mana Betul ke ada sekian-sekian macam ni kan So yang ini Tolong berhati-hati dan Jangan tertipu sebab Last time saya ada dua, terima 2-3 dua, Laporan berkaitan Dengan penipuan internet ni Banyak jugalah duit yang hilang So tolong bukan senang Mak ayah awak nak masukkan awak Belajar ke sini So please Jaga diri Jaga Kepercayaan Dan orang kata apa Apa yang mak awak bagi tu Tolonglah guna sebaiknya Dan jaga sebaiknya Okay So next isu semasa Ialah penyalahgunaan dadah Okay Sepanjang saya bertugas Untuk isu Penggunaan dadah ni Tidaklah Tidaklah orang kata Banyak Bukanlah Bukanlah tak ada langsung Ada tetapi bukanlah Betul-betul dadah yang Yang menyalahi Maksudnya memang perlu kita bawa ke ke PDRM untuk ambil tindakan tu dia banyak lebih kepada macam aa, apa penggunaan lebih kurang dan ni macam dia akan jadi uh, dia dia banyak di di kampus yang besar lah aa, untuk yang mungkin ni memang tak ada lagi lah setakat yang saya pernah bertugas aa, okay. so please yang ini pun jauh, jauhilah apa penggunaan penyalahgunaan dadah ni Okay, seandainya awak ada maklumat ataupun ada info berkaitan dengan uh, pusher ke ataupun memang dia dia adalah orang tengah ke apa ke, boleh datang berjumpa dengan kami untuk kita buat siasatan lah. Okey, okay, next adalah perhimpunan haram. Okey, perhimpunan haram ni maksudnya aa, macam bila dekat-dekat dengan pilihan raya, kita akan aa, biasa di Alam lah aa, dekat sini sebab you all masih lagi orang kata aa, bawah, bukan bawah umur maksudnya sekarang 18 dah boleh mengundi, uh, cuma tak ada lagi lah kes yang berkaitan dengan perhimpunan haram ni so uh, you all kena tahu setakat mana uh, apa yang boleh buat apa yang tak boleh buat okay? apa yang you boleh uh, laksanakan dalam kampus apa yang tak boleh uh, okay? Okay, yang uh, yang antara yang isu yang paling kata hot lah uh, adalah gangguan seksual okay? gangguan seksual ni sama ada lelaki dengan perempuan ataupun lelaki dengan lelaki ataupun perempuan dengan perempuan. Okey, semua sekarang ni memang memang bahaya. Okey, gangguan seksual ni memang ada banyaklah rating tinggi jugaklah dalam statistik kami. Ah, staf dengan pelajar ada, staf dengan staf ada, pelajar dengan pelajar ada, pelajar dengan orang luar ada. Aa, so, kalau ada masalah berkaitan dengan ni, silalah datang segera kepada perbantuan untuk buat laporan dan kita akan buat siasatan lah Nah, kalau perlu kita akan kalau benda tu macam memang serius dan perlukan uh, bantuan daripada PDRM sendiri kita akan panggil lah untuk memberi uh, hikmat nasihat untuk meminta hikmat nasihat dan apa yang patut perlu buat dengan benda-benda yang macam ni lah okay, so next uh, inilah dia tadi saya cakap pasal tidak perlu uh, untuk uh, ni macam lebih pada panduan awal lah keselamatan untuk pelajar baru dan pelajar lama jadi okay, pelajar baru uh, kita sentiasa nasihatkan jangan bawa wang tunai yang berlebihan. Okey sekarang ni kan kita banyak cashless kan. So uh, kalau boleh tak perlulah uh, duit uh, tunai tu banyak. Uh, cukup sekadar orang kata kalau perlu untuk dibuat bayaran segera lah macam ada duit kecil ke sikit-sikit okey tapi tak perlu banyak. Jangan sampai ada sampai 3000. Ada kes yang datang pada unit perbantuan uh, maklumkan dia hilang duit tunai sebanyak sekian-sekian. So uh, saya tanya kenapa bawa duit banyak-banyak? Kenapa perlu uh, bawa duit lebih daripada yang sepatutnya? Biarlah dalam akaun lebih selamat. Okay alright uh, so yang kedua ni lindungilah nombor pin kad ATM. Okay yang ni tolong, tolong sangat sabar hati-hati sebab ini banyak kes roommate uh, housemate, uh, dia akan tengok tau you punya kad ATM ni. Dia akan ada masa dia akan uh, dia akan hafal nombor pin tu dan dia akan keluarkan bila awak tak ada ke ataupun awak terlupa ke tengok, -tengok dah tak ada duit lah ha, dia juga kes dan dia ada dilakukan dengan kami lah berkaitan dengan nombor pin yang diambil oleh housemate ataupun roommate Okay alright yang yang seterusnya gambar tu ni yang khusus untuk CCB lah tolong jangan pakai aa, tolong jangan pakai ataupun bawa barang kemas aa, sebaiknya aa, macam you all pelajar ni kalau nak pakai lah eh ni ini Secara minima, minimalis lah Kalau nak pakai juga Biarlah benda tu berpakai kat badan awak Dan tidak dibuka ha, Contoh macam rantai ha, Tak perlu buka Macam gelang tangan Tak perlu buka ha, Okey tak apa Dia selamat dengan diri awak Tapi kalau macam cincin Ataupun jam tangan yang mahal ha, Silalah berhati-hati Okey, Iaitu perlu berhati-hati Dan kena tengoklah tempat Dan pastikan setiap kali awak nak ke mana-mana tolong kunci loker walaupun nak pergi mandi sekejap ke kan kita tak tahu kita tak tahu just be aware okay alright next uh, macam uh, telefon okay uh, yang ini pun kena kena uh, kena pastikan lah supaya telefon tu tidak dicuri uh, sekarang banyak kan iPhone yang terkini 14, 15 memang mahal tu so, kalau you sayang harta you kena jaga you harta harta benda ada tanggungjawab sendiri harta benda peribadi adalah tanggungjawab sendiri jadi tolonglah jaga okey Okay okey next adalah uh, jangan mudah memberi nombor telefon kepada individu yang tidak dikenali ha, uh, yang ni pun samalah inilah punca-punca bermula scammer uh, inilah punca-punca ni bermula duit hilang uh, account jadi zero apa uh, dikata ada hutang sana hutang sini sedangkan tak ada pun so you know yourself so you kena tahu apa yang Patut you buat So, tidak perlu menyebarkan Identiti diri, maklumat peribadi Tak perlu Okay So, next Ni adalah laptop Okay, ni yang tadi saya cakap So, bila macam You dah masuk rumah You dah, dah nak tidur Tapi you tak kunci pintu So, kat situ salah siapa Laptop hilang Wallet hilang Duit pun tak ada Telefon pun hilang So, tanggungjawab tu adalah Tanggungjawab sendiri Okay, sila ambil kisah Ambil peduli Jangan jadi mangsa ha, Okay So ingat yang Yang ni lah Isu semasa ni Okay alright So kita ke Seterusnya Ini adalah Hotline pusat kawalan kami Okay uh, Boleh telefon 24 jam Okay Kalau perlu um, Selepas waktu pejabat Kita ada di Post kawalan pintu utama lah Kalau dalam waktu pejabat Boleh datang ke pejabat Okay inilah dia talian uh, 24 jam kami Alright Okay Sebelum saya akhiri Saya punya taklimat Okey, saya nak ingatkan lagi sekali. Keselamatan adalah tanggungjawab bersama. apa yang ibu bapa awak amanahkan kepada awak, silalah jaga dengan sebaiknya. Jaga diri, jaga barang pribadi jaga ruang lingkup awak yang kecil tu supaya tidak mudah dimonopoli oleh orang-orang yang tidak sepatutnya. Okey. Keselamatan diri, keselamatan Uh, apa maklumat peribadi, keselamatan uh, sekitarnya itu di dalam kampus lah, di dalam bilik, dalam kampus. Okay, kalau di luar kampus, make sure apa yang you, you pakai, apa yang yang awak bawa tu, uh, awak kena tahu apa dia. Uh, nak keluar dengan siapa, nak ke mana, kena bagi tahu. Kena bagi uh, maklumat kepada contohnya kalau nak keluar kan, nak keluar outing dengan kawan. Bagi tahu dengan ibu bapa nak ke mana. Okay? Uh, kena maklum Ha, so, bila dah sampai pun maklum lagi Saya kata dah sampai di kampus ha, okay? okay, kalau tak ada apa ha, Itu sahaja So, kita berjumpa nanti Semasa minggu destinasi suami Okay, ha, sekian dulu Terima kasih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh